Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA akui penyelarasan pengurusan bencana banjir tahun ini agak mencabar kerana ditambah dengan pengurusan pandemik COVID-19 dan rabies di Sarawak. Sehubungan dengan itu, NADMA telah mengeluarkan prosedur operasi standard SOP khusus bagi menangani apa-apa bencana ketika pandemik ini termasuk banjir yang berlaku ketika ini. Menurut Pengarah Pusat Kawalan Bencana Negara NADMA, Zuraini Muhammad Yusof, persediaan merangkumi sebelum, semasa dan selepas kejadian banjir. Antara lain, pihak pengurusannya akan mengenal pasti kawasan yang terlibat dan akan pastikan kemudahan pusat pemindahan sementara PPS di sesuatu kawasan berfungsi dan lengkap sebelum banjir berlaku. Jadi satu SOP telah diedarkan kepada semua agensi-agensi di peringkat daerah dan juga negeri pada 16 Oktober yang lalu, dan SOP pengurusan bencana ketika pandemik COVID ni mempunyai tiga jangka masa yang khusus, iaitu sebelum, semasa dan juga selepas. Jadi apabila berlakunya bencana, dua entiti akan ditubuhkan, iaitu Pos Kawalan Tempat Kejadian dan juga Pusat Kawalan Operasi Bencana di peringkat daerah dan juga negeri. Jadi di dalam SOP pengendalian bencana ketika pandemik COVID-19 ini, setiap agensi telah diberikan tugas dan tanggungjawab. Telah disenaraikan tugas-tugas dan tanggungjawab agensi-agensi ini mengikut tempoh masa, iaitu sebelum, apa yang perlu disediakan sebelum kejadian bencana berlaku, dan semasa, tempoh masa semasa pengoperasian bagi menyelamatkan nyawa, dan juga begitu juga selepas atau pasca bencana. Zuraini juga memaklumkan setiap PPS akan dilengkapi dengan kod imbasan My Sejahtera, topeng muka dan juga penjarakan fizikal. Selain itu, bantuan makanan juga akan disalurkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan SOP baharu, iaitu mangsa akan diberikan bekal makanan tanpa memerlukan aktiviti gotong royong memasak dilakukan di PPS. Sebelum ini turut dilaporkan NADMA sedia peruntukan bantuan kewangan sebanyak RM50,000 kepada Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN seluruh negara bagi menghadapi musim banjir ketika ini. Selain menyediakan bantuan kewangan, NADMA sebagai penyelaras turut menyediakan bantuan seperti bantuan makanan selain kemah buat keluarga.